So, assalamualaikum guys. Selamat kembali lagi di channel YouTube aku, Jai Will Do. So, korang next time jangan lupa tekan butang subscribe kat bawah ni untuk dapatkan notifikasi awal tentang video baru aku. Okay guys, seperti yang dijanjikan. So, inilah cover set raya aku. Warna apa? Macam aku cakap itu, aku nak tembak warna hijau lah. Hijau. Yang sekarang ni warna apa? Kita tengok dulu. Cover set dah sampai. Asyik baik selamat sampai sebelum raya. Aku tak tahu sempat ke tak aku nak post video ni sebelum raya. Stay tune ni lah. Jom kita tengok warna apa. So gang, ni warna dia. Warna silver grey . Silver grey V6. So kenapa silver grey bro? Sebab mulanya kan cover set ni aku cakap aku nak tembak kali lain kan. Patutnya aku cari warna putih. Warna putih tak ada lah gang. Warna putih ada untuk V2 dengan V3 je. Ni V6. V6 dia sekali scope . Kalau aku beli V2 V3 kena tambah ni. Baik aku beli V6 terus. Tapi modal dekat ni lah, cat aku kena tembak undercoat dia warna putih balik. Sebab nak naikkan colour hijau tu. Warna silver grey, cun-cun fisiknya. Kita gosok dulu. Dah settle gosok, kita naik undercoat warna putih. Nak tengok cat dia kena apa, jom. So gang, okay, ini cat dia. Cat dia, ni macam aku cakap tadi lah, warna putih. Ni sebagai undercoat dia. Jatuh. Warna putih sebagai undercoat dia. Kod 102 white daripada samurai. Samurai lah semestinya. Okay, untuk base coat dia adalah warna ni warna lemon green. So ini base coat dia. Color yang sebenar dia CYS. Color yang sebenar. So lemon green 11. So kalau korang nak beli, boleh klik link dekat description. Benda-benda ni semua, cover set dengan cat ni, lemon green. Korang nak tengok hasil dia, korang tunggu video ni sampai habis. Kita tengok cun ke tak. Lemon green lemon green. So top coat dia aku pakai K1KT. Biasa 1K kan aku pakai kalau clear. Tapi ini ada T, dia twinkling clear. So lagi, dia macam metallic lah. Lebih kurang metallic. Ni coat dia. Korang nak beli, boleh klik link dekat description. Ni aku beli 2 putih. Yang ni pun 2 hijau. Yang ni je 1. Kita dah pakai 1, cukup ke tak? Sebab dia top coat je kan. Sebelum tu mesti korang nak tahu kan, strap apa aku pakai. Strap ni yang aku cakap itu, warna transparent ni. Strap ni Exciter Thailand, warna hitam. Nak tengok hasil dia macam mana? Jom korang stay tune. Aku gosok ni dulu bagi settle. Jom. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry. So guys, okay, settle. Kita gosok and kita balut lah dekat part yang aku tak nak spray. So ni aku nak remain warna hitam ni nak remain warna hitam. Dia punya scoop kiri kanan ni. So yang lain semua aku gosok. So kalau dia dah macam ni, dah mati, okey lah. Nanti kita spray yang warna putih. Undercoat dia gigit sikit lah. Dia tahan sikit lah cat tu. Kalau dah kasar macam ni. Okey. Ni kita nak spray putih sebagai undercoat. Korang nak pakai undercoat primer pun boleh, lagi tahan. Ni aku pakai putih je. Tak ada apa lagi, jom kita spray putih. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
So guys, okay, settle. Kita dah tembakan di kot putih. Cun-cun. Ngam. Aku tunggu dalam sejam eh. Sejam bagi dia kering. Tengok cuaca ke lah. Kalau cuaca mendung, kau kurang drag lagi lah. Bagi betul-betul kering. So kalau panas ni sejam okey kot. Sejam dia dah betul-betul kering. So kita naik base coat pula. Warna lemon green. Coat 11 eh. Daripada Samurai. Kita tengok apa hasil dia. Jom. So okay geng, settle pun naik colour solid. So colour dia senang naik sebab aku dah buat undercoat warna putih kan. Lepas tu colour yang hijau ni pun hijau solid. So dia senang naik. Kurang tak payah banyak spray banyak kali kan. Dia cepat naik. So ni aku dah buat dua layer. Kilat geng. Dia macam warna hijau pastel macam tu lah. Lemon green. So ni belum naik clear lagi. Clear twinkling. Dia ala-ala metallic sikit. Kita tunggu kering and nanti kita naik clear metallic. 2000 years later. So guys, okey, settle aku tembak clear twinkling tu. So korang tengok kan bila dia tengah panas, dia ada macam sparkling sikit. Macam metallic gitu ah. Cun kan. Korang rasa cun ke tak? Komen dekat bawah. So tak dia ada jadi solid color warna hijau. So dia metallic sikit lah. So dada ni aku dah tampal stripe dia. And aku tambah sikit lah carbon tengah ni. So dia selari lah dengan dia punya cover horn tu. Cuma nak. Kalau tidak dia kosong ke geng. So tepi ni aku tambah sikit. Stiker aku. Cerita semua sekejap lagi aku tunjuk korang. Hasil dia cun ke tak. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. So guys, okay, settle. Aku tambah stripe semua, naik stripe. Stripe ni susah sikit kan nak pasang sebab dia cut out. Dia bukan datang skeping macam stripe sebelum ni aku pakai. Dia cut out, dia memang by piece. Ni semua lubang eh. Dia tak ada stripe.
So dia datang by ni lah, selai ni lah. So kena hati-hati lah nak tampal ni. Ha, ni bulat-bulat ni kan. Ni semua satu-satu eh. Ni kalau korang dah tampal, korang angkat balik, memang dah lari lah tempat dia. Ha, memang kena hati-hati. And yang ni aku tambah pakai strike yang lebih-lebih tu eh. Ha, nanti korang jangan tanya aku kat komen, bang, tak ada pun saya cari strike dada macam ni. Ni aku tambah. Ha, ni dia datang sepatutnya yang ni je. Yang ni aku pakai strike lebih tu, aku potong letak sini. Eh, dia macam cun kat kan. So ni stiker aku, settle lah. Kiri kanan, kepuk tepi, ngam. Korang tengok yang colour dia. Colour dia ni, dia macam mint green tau. Bila kena panas, dia nampak dia punya sparkling tu. Dia jadi colour dia jadi cair. Ha, dia aku suka dia colour bila kena panas lah. Dia cair, nampak cair. Bila dalam gelap, tak tahu lah. Dalam GoPro ni aku rasa dia colour dia colour yang dah vibrance. Ah, yang dah gelap. Tak tahu lah dalam GoPro ni nampak ke tak. Tapi dia ni yang cair lah, sparkling. So kalau korang nak try, boleh beli barang-barang tu dekat description aku dekat bawah. Cat apa semua, cover set, stripe semua ada. Okay gang, aku rasa setakat tu je kot video aku untuk kali ni. So selamat hari raya untuk korang. Kita tunggu lepas ni, aku pasang dekat motor aku. Kita tengok tune ke tak. Okay, stay tune. Thanks for watching. Peace out. Ciao. Tegaban. So kalau korang nak beli mata gaban, siap signal ni, PMP je, plug and play. Soket semua ngam, terus masuk je. Tak payah buat wiring, terus DC je. Klik link dekat description. Ha, cun-cun mata gaban PMP eh. Promote jap. Okay, sebab aku nampak dia macam clip ni. Okay, settle. Cun. So ni sticker pack Jai Will Do. Ha, korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Speed Hunger, Corsa Mode, iaitu Race Mode and Spec Standard. Ha, ni paling banyak orang beli Spec Standard dengan Corsa Mode ni eh. So korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Waterproof, boleh kena air, and premium quality sticker lah. Ha, ni Corsa Mode eh. So aku tambah kat meter, ngam-ngam lah. Aku buat kecil sebab dia fleksibel lah, korang boleh tampal kat mana-mana kan. Nak dapatkan, boleh pergi ke Shopee Shop Jai Will Do. Beli guys, support. Beli banyak lagi murah.